Awak walaupun susah mana pun. Okey, saya boleh tolong awak. Kawan-kawan kita pun boleh tolong awak. Nanti kita panggillah kawan-kawan kita dan kita bantu sama-sama. Terima kasih Alisa. Tapi lepas sekarang lah. Saya penat lah. Saya nak tidur. Guys. Ya. Yeah. Kacau korang ke? Tak. Kenapa? Korang kena dengan something ni. Ya, yeah. Apa tu? Kawan kita ada masalah. Siapa? Mimi. Dia ada masalah belajar sikit lah saya. Stress sepanjang minggu ni. Dia kata agenda pun nak dekat. Lepas tu dia kata MS susah sangat. So dia macam dia tak boleh nak komit dengan masa. Sampai kan dia tak nak usah langsung. Dia nampak tak bersemangat. Tadi saya nak bantu dia. Tapi at last dia tidur je. Dia tidur? Tak boleh jadi ni. Kita kena buat sesuatu dekat ni. Apa tu? Kita buat energize. Nak. Kita boleh energize dia. Betul? Ya. Yeah. A few moments later. Jadi, sepanjang kita boleh dah belajar sama-sama, kan? Betul.